the upturn. And I can challenge you more. Come along with trumpet. Well, chin that mouth like. Oh, chuan gay dog. Oh, chuan gay dog. Ini segi tu cerah lah. Si si pelajar saya cerah baik tu dia. Ayah. Cepat pergi nak cek ni mana.
Đây là chất. Bọc ai à? Thank you.